Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mira dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Nubia Red Magic 3 versi 12GB RAM kini hadir untuk pasaran tempatan. Ia menyertakan skrin 6.65 inci AMOLED, dijana chip Snapdragon 855 dan bateri 5000mAh. Melengkapkan peranti adalah kamera belakang peranti 48MP dan kamera swafoto 16MP. Di Malaysia, variasi 8GB RAM dengan storan 128GB dijual pada harga RM2,199, manakala variasi 12GB RAM dengan storan 256GB pula ditawarkan pada harga RM2,799. Huawei Mate X dijangka akan dilancarkan menjelang September kelak. Selain Mate X, Huawei turut menyasarkan pelancaran Huawei Mate 30 5G pada Disember 2019 hadapan. Namun, tiada butiran lanjut mengenai tarikh dan harga jualan kedua peranti untuk pasaran tempatan. Bercakap mengenai Huawei lagi, Presiden Donald Trump telah mengatakan syarikat-syarikat dari Amerika Syarikat kini boleh kembali berurus niaga dengan Huawei. Kenyataan ini diberikan di dalam sebuah sidang media bersama Presiden Xi Jinping di persidangan G20 lepas. Bukan itu sahaja, mereka turut membincangkan mengenai tarif ke atas barangan yang diimport serta bersetuju untuk tidak mengenakan tarif ke atas China buat masa ini. Selain itu, Google kini sedang membangunkan fungsi baru seakan yang dinamakan Fast Share. Ia menampilkan fungsi perkongsian pantas antara peranti yang berdekatan termasuk iPhone, Chromebook dan jam tangan pintar. Buat masa ini, tarikh pelancaran sistem ini masih belum diketahui. Mengenai Google lagi, Google Maps hadir dengan ciri yang menunjukkan kelewatan sistem pengangkutan bas secara masa nyata dan tahap kesesakan di platform ketika di stesen kereta api. Kedua-dua fungsi sudah boleh digunakan pada aplikasi Android dan iOS bermula hari ini. Walau bagaimanapun, ciri ini masih belum dilancarkan di Malaysia. Akhir sekali, iQIYI dijangka akan menawarkan perkhidmatan mereka keluar dari China. Antara negara sasaran ialah Amerika Utara, Jepun, Korea Selatan dan Singapura. Untuk pasaran Malaysia pula, iQIYI telah menandatangani perjanjian dengan Astro untuk menawarkan kandungan eksklusif pada perkhidmatan Astro Go 2 minggu lalu. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.